Hey guys, welcome back to our YouTube channel. Ami ya bazar lagi esu. Bazar lagi bagi nimbli kose. Aro sound. Mau kibara kini mah horuwa. Saat apa video dude? Sebut aja kini baru. Oh. Khawa lagi mana? Gimana hari hari boleh dibuka dapat apa? Lagu esami. Wah, rasa kali esu. Eh kita, nak khang-khang kita lagi. Ia nama gor. Amla beri nama gor. Ya sab. Mana beri? Hm? Tapi kita bukan di bawah. Okay guys. Ya. Eh, kami tahun lalu hilu. Eh, goye dal, ada sound gol. Hati orang mah, eh goye tu berahul. Kamu lo sadar apa lo sadar gue? Ya kamu pernah lo gimana lo? Gimana tam? Bori. Sadar. Ini paluhi. Gue dukan. Apa lo kasih? Kemana dunia? Lora soalis sebori. Kenapa dia boleh lagi? Oh, zonda tu bahal kan? Bukan itu bahal. Nyesu ke buat apa sah? Dukuat ini kau betul payah baru. Bayar tu mera lolo lah? Nae puisan apa sah lolo? Ahilah. Hei lolo le? Hot gue udah kaya soal tip top ke unboxing gue ya bang lupa. Ya bisa le double boys ya. Kamu pilih lo dokter? Eh makan. Oh. Jangan sah. Carbon Records. Asap. Mai di kilo, mai kini ki? Mai kilo boleh lusa. Mai dia mai kilo sah. Nai ni? Mai kilo sah, mai dia. Adik kham aku kau, kan? Khabar ni ki? Khabar khabar. Ano human zat sok lighto light side atau ibu berposta nai. Kisah mandar sah, kisah mandar nai. Iroh asa itu. Iman andhar. Sok ayatu sabo pada, kan? Kau sabo. Namor he town. No, namor he town. Kamon nai. Hei, boleh. Hei, gua pasu hi aru usot. Palu hi aru ekni dua min man lagi botan bisinan lagi. Dekhae su kiki kilo lu. Guys. Unboxing koi boleh su, besi dami bos tu nohan, besi dami nohan sok, last ni dia baru, iman dami mana nohan, dami mana nohan, mai dia kulilah sun, pun kelas ni, hehe, hehe, hehe sen ni, hehe, kelas sun, ya sok, finally besi ni luah. Ya time saya mila di sini. 185 plus sir. Bukan. Ini aku lagi ke hor, ram mana bayar hor itu musa boleh lagi. Baki asli. Apa orang tu lobo pada? Besi dam tu. Isha aku ini. Lobo monthe kita lobo pada. Itu ya asli. Horor aku libera dah kalau aku. Saya ni boleh asal juga. Jalan gua tu, kalau video tu aku orang kasut saya. Jadi gua tu amilah lah he. Apa anu lah he? Kalau kita sapu, video ni, kiki baru apa nak berkhair lagi lah he. Kalau apa nak berkhair lah, kau ni boh. Oh, jadi video tu saya hal pa ya.
subscribe kok nanti boleh. Aku kiki kau, kiki nak kau. Dah kah ini kiki di sana. Selamat datang. Abang kamu hebat juga sayang. Ya, kami gue su. Ya, kabar bebe. Sampai. Kenal lagi. Jangan pejeng dulu tuh. Tunggu sebentar. Gue ya suka. Ya sok cuman tambah pedal mana sih? Ya botol apa bahan lah ya? Bukan diusin koi ya sih? Ya udah bisa lihat sih nih kena main sih. Gue su kuahin nih deh. Aku lo udah kaya di sok cuman. Ya sok. Pilih stop gue su diusin. Ya deh. Finally guys, pakai gue su. Pasu yo. Ya guys, tanggo bot ramai se. Pak aku suki. Bot mati bot. Bot video lek dekhoi asu. Ki hoy? Lazul lagi se. Lazul laje bise goy asu. Video lek. Kan tanggo dia. Dal lagi. Ya sok. Usama dekhoi asu. Finally guys, pak golu hi. Dia le. Eru bia. Jangan tuh nol ya. Kalau bayi ini dah ada. Kalau mah, kalau bayi ini, naik apa? Ya tau guys, boleh lah, dorang. Ya mama. Ya bisa lah bosnya kabel sih. Ya bisa lah kita kabel. Ini kaisar sang, oh moda. কি খালু কি না খালু হেকলে দেখাব নোৱাইলো বেয়া নাপাব মানে তাত লাস লাগিল হেতু কাৰণে মানে দেখাব নোৱাইলো মানে দেখালো ইমান মানুহ হল মানে লাস লাগি গৈছে প্ৰথমবাৰ কৈছো না হেতু আমি তেনতে ইয়াতে সমাপ্ত কৰিছো চাই থাকো আপোনালোকে স্ক্ৰিন নকাকে চাই থাকিব দেই আৰু সাপোর্ট কৰিছো